khususnya pada malam Jumat dan juga hari Jumat, disebabkan oleh kerana hari Jumat dan malam Jumat itu, atau hari Jumat itu Sayyidul Ayyam, penghulu kepada seluruh hari, dan Nabi Muhammad itu penghulu kepada seluruh manusia, bahkan penghulu kepada seluruh makhluk di langit dan juga di bumi. Beliau adalah yang terutama sekali, beliau yang termulia sekali, maka dijadikan amalan terbaik di hari terbaik untuk bersalawat kepada orang yang terbaik, yaitu Nabi Muhammad SAW. Hada kenapa digalakkan pada hari Jumat. Bukan bermakna kita bersalawat hanya malam Jumat dan hari Jumat. Walihada kan salaf banyak mengadakan majlis maulid pada malam Jumat dan bersalawat juga pada hari Jumat. Apa sebabnya? Perintahnya Nabi untuk bersalawat, walaupun cara menyampaikan salawatnya itu berbeza-beza. Orang nak bersalawat kepada Nabi dengan membaca sirahnya Nabi seperti bacaan maulid, silahkan. Orang nak bersalawat kepada Nabi duduk beramai-ramai membaca salawat Ibrahimiyah, silahkan. Orang bersalawat kepada Nabi tidak ramai-ramai sendiri atau mungkin dengan keluarga pada malam Jumat dan hari Jumat, silahkan. Orang bersalawat kepada Nabi dengan adanya marhaban berdiri, silahkan. Tak mau berdiri, tak ada dalil apa, salawat pun duduk, nak baring pun silahkan. Tak ada keadaan khas yang mesti dengan itu kita bersalawat. Oh, kalau tak marhaban tak bersalawat, tak juga. Oh, kalau salawat itu hanya duduk saja baru betul, kalau berdiri tak betul, tak juga. Yang penting salawat kepada Nabi SAW, mau sendiri, mau berjamaah, yang penting jangan campur dengan benda yang haram. Hadza, bersalawat kepada baginda Rasulullah SAW. Aktsiru alayya minas salat, perbanyak kamu. Yani apa maksudnya perbanyak di sini? Di hari-hari biasa kamu bersalawat, malam Jumat dan hari Jumat perbanyak lebih daripada kebiasaannya. Jadi bukan bermakna perbanyak salawat malam Jumat ataupun hari Jumat yang hari yang lain tak bersalawat. Justru malam Jumat dan hari Jumat bersalawat. Bagian orang malam Jumat entah pergi ke pergi Allah alam, mungkin pergi kedai ke sembang-sembang. Yang duduk kedai itu sembang-sembang menghabiskan masa dengan sembang-sembang kosong. Kalau pergi surah, pergi majlis, wala pergi majlis ta'lim, ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli ala Wasallam. Oh, duduk sesaat tu, ya Rabbi salli ala Muhammad, itu kalimat dan salawat kepada Nabi 10 Allah kasih. 1 jam, 2 jam duduk di majlis dengan salawat kepada Nabi, selama itu diberi balasan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mana boleh dibandingkan? Akthiru alayya min as-salati fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Salawat kamu itu, ya subhanallah, salawat kamu itu dihantarkan kepada saya. Karena salawatnya itu kita kepada Nabi, Allah hantarkan salawat itu kepada Nabi. Allah ciptakan malaikat khusus untuk mengawal, untuk memantau salawat orang kepada Nabi, untuk menyampaikan kepada Nabi. Ma'rudatun alayya, disampaikan kepada Nabi. Dalam satu riwayat yang dinyatakan dengan namanya akan disebut, ya Rasulullah, fulan bin fulan bersalawat kepada engkau. Sehingga telinganya yang mulia itu mendengar nama orang bersalawat kepada Nabi. Oh, kita ini kalau nama kita diperdengarkan kepada orang besar, engkau sebut nama aku ke? Ya kan? Katalah orang besar di dunia ini, ada orang jumpa dengan orang besar, kemudian disebut nama kawannya. Lepas tu balik dia cerita, aku sebut nama engkau lah di hadapan orang besar ni. Orang sebut namanya, engkau sebut nama aku ke? Terujalah dia. Pasal apa? Disebut di telinga orang besar. Itu mungkin di dunia. Ini siapa orang yang lebih besar di sisi Allah daripada Nabi? Nama kita disebut di telinganya. Yang disebut di telinganya Nabi tak akan hilang daripada ingatannya. Subhanallah. Mana ada orang bersalawat kepada Nabi, namanya disebut lalu dilupakan oleh Nabi. La, bukan macam tu. Nabi tak seperti itu. Faham dong? Hanya kita sejauh mana kita mau bersalawat kepada Nabi.
Salatakum ma'rudatun alayya. Salawat kamu itu disampaikan kepada saya. Maksudnya namanya pun akan disebutkan di hadapan Nabi Muhammad SAW. Untuk apa? Ya supaya dijawab oleh Nabi salawat dan salamnya, dan juga supaya mendapatkan diingati oleh Nabi Muhammad SAW. Setiap amal ini kan salawat ini kan ibadah. Yang balas itu Allah Subhanahu Wa Taala. Untuk apa dibawa oleh malaikat kepada Nabi dan diberitahukan fulan bin fulan bersalawat kepada Nabi? Kalau bukan supaya seperti mana hal jazaa'ul ihsan illa ihsan. Kita berbuat ihsan kepada orang dibalas dengan ihsan. Kita berbuat baik dalam bentuk salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka diingati oleh Rasulullah untuk dibalas oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salawatnya dengan salam juga oleh baginda Rasulullah. Ma min musallimin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta aruddu alaihi salam. Tidak ada orang bersalawat kepada aku melainkan akan diperdengarkan salawatnya kepada aku. Allah kembalikan ruh aku untuk aku jawab salawat dan salamnya orang itu. Nabi jawab. Jangankan baginda Rasulullah, Nabi bersabda, kalau orang berziarah ke gunung, ke mana para syuhada Uhud dan mengucapkan salam, dijawab salamnya sampai hari kiamat. Ini baru para syuhada. Lalu kalau Rasulullah, ya kan? Lalu kita di hadapan di hadapan muwajah, di depan pintu masa lalu itu kan, Nabi ziarah Rasulullah SAW. Masa kita bersalawat kepada Nabi, masa kita bersalam kepada Nabi. Jangan fokus dengan apa yang ada di sekeliling, orang dorong ke, orang jalan ke. Fokus kita ini ketika salam ini, anggap dalam masjid ini tak ada orang kecuali kita dengan Nabi Muhammad SAW. Di dalam tuh yang kena mesti kuat, lebih menguasai kepada apa yang berlaku di sekeliling orang ramai ke. Jangan peduli. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala anugerahkan kita ziarah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama dengan keluarga, dengan anak-anak, insyaallah ya rabbal alamin. La ilaha illallah. Kata sahabat mengatakan, ya Rasulullah, bagaimana aku bersalawat? Sementara kemudian Nabi sahabat dalam riwayat yang lain bertanya, ya Rasulullah, adakah salawat ini disampaikan kepada engkau di masa hidup engkau atau setelah matinya? Kata Nabi, setelah wafat aku pun. Kemudian bertanya, bagaimana akan sampai salawat setelah engkau kematian engkau, sementara engkau sudah menyatu dengan tanah? Kata baginda Rasulullah, Allah mengharamkan kepada bumi untuk memakan jasad para anbiya. Yani jasad para nabi itu kekal di kuburnya, tak berubah pun sedikit pun, sebagai penghormatan, kemuliaan yang diberikan oleh Allah kepada para anbiya. Ianya menggambarkan bahwasanya setiap saat, ya Allah, kita ini dalam penduduk dunia ini lebih kurang ada 7 billion. Orang Islam mungkin berapa? 2 billion. Ya Allah, anggap 2 billion. Yang kita dekat Malaysia, dekat Indonesia, dekat Brunei, dekat Singapura, dekat Afrika, awalan tadi mana. Hari-hari tak pernah sunyi masa berlalu 24 jam itu, melainkan orang bersalawat kepada Nabi. Mungkin hari ini kita sedang bersalawat kepada Nabi, sebelah sana mungkin masih tidur. Kita tidur, sana bangun, salawat kepada Nabi sebelah sana. So 24 jam. Tak pernah sunyi ini perputaran bumi daripada penduduknya yang bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.